Hi guys, welcome back to channel Aman Hazan again. So, memandangkan Am sedang bercuti di luar negara, jadi kita berpeluang untuk meneruskan buat konten, iaitu hari ini kita nak buat Predi Short Film. So, let's get started. So, best tak hari ni jalan-jalan? You suka? Suka. But, I rasa malu sikit. Kenapa nak malu? Ni kan first date kita. You should be happy. Yes, I'm happy. But, kita buat apa kat sini? Actually, Danisha, sekarang ni dah lewat malam. I rasa macam tak sempatlah nak hantar you. Jauh jugalah. So, I prefer kita check-in malam ni boleh? Check-in? I tak biasalah. And segan. But you book dua tempat ke? I bukan tak nak book dua tempat. But I nak save cost sikit. You okay tak share dengan I? Kalau you tak ada duit, I boleh tolong bayar kan? No sayang. Yang macam ni. I bukan tak nak guna duit you. But, I rasa macam tak gentleman. Takkanlah you tak okay share dengan I. I bukan tak suka. Tapi, I malu and segan. Okay. I janji cuma malam ni je. Lepas tu, esok I hantar you balik. Okay. Sayang. Ya, Beh. Sayangku, Mina. Macam mana hari ni? Best tak pergi Toys R Us? Best sangat hari ni. Best kan? Happy tak? Mina happy. Happy! Mina happy sangat. Kenapa tak happy pula? Hari ni banyak sangat Abel belikan mainan untuk Mina. Abel. Mina dah lama cantik, dah nak kan? Mainan Hot Wheels ni, Abel. Yeah. Thank you so much. Tapi, Mina takutlah, Abel. Kenapa Mina takut ni? Kenapa Mika? Mina kan ada Abel. Apa yang Mina takut? Yelah, sekarang kita kat mana ni, Abel? Mina takut ni. Mina, jangan takut, okay, Mina. Sekarang, Abel fikir untuk kita ni sebab dah malam sangat. So, Abel check out. Check out? Yeah, Abel. Kita nak check out kat mana ni, Abel? Kita check out dekat dekat sini lah. Sebab Abel bukan apa, risau untuk Mina. Sebab Mina kan dah malam-malam macam ni, mana elok kan Mina kan? Betul tak Mina? Mina, Mina trust Abel, okay? Hei, jangan pegang! Yeah. Mina, kenapa Abel? Mina agresif sangat ni dengan Abel ni? Abel nak check out berapa room ni? Abel nak check out satu room lah untuk kita. Satu room? Sebab Abel sekarang ni kan kita fikir, sebab Abel risau untuk Mina. Tak boleh. Mina nak dua bilik. Percaya. Aduh. Percaya, Abel. Percaya, Abel. Tidur Mina. Percaya, Abel. Okey? Boleh tak percaya, Abel? Boleh. Promise. Promise lah, Abel. Don't say any words. Don't say any words. Abel! You masuk dalam dulu. I nak call kejap. Ada urusan kerja sikit. Abang? Abang kat mana? Abang janji nak balik awal hari ni. Liza, abang tak tahu lagi lah. Abang busy sikit malam ni dekat office. Nanti abang call kalau abang balik. Janganlah balik lambat sangat. Saya tunggu ni. Ya, nanti abang call, okey? Hmm.
Okey, saya Amina. Ni ya, kita abang dah sampai ni dekat tempat check out kita je. Mana ni? So, kejap. Ada orang call. Mina, saya Mina. Saya Mina masuk dulu boleh? Nanti sebab ni ada kerja ni. Nanti Abe masuk, okey? Okey, Abe. Okey. Abe, Abe. Jangan rindu Abe. Abe, Abe. Hello mama. Hello. Kau mana? Papa dekat. Kenapa ni mama? Kenapa mama tanya? Bila papa balik? Papa balik bila? Papa ada kerja ni mama. Kenapa tu mama? Kata nak balik hari ni. Kenapa mama rindu papa eh? Lah. Mama lah sweetnya mama ni. Nak cium sikit, nak cium sikit. Mama. Muah sikit mama. Muah lah lagi kuat lagi mama. Muah lagi kuat mama. Muah. Okay, mama rindu papa eh. Papa tak boleh balik malam ni mama. Papa ada outstation. Kena balik juga. Macam mana papa ada outstation? Outstation kau balik juga. Kenapa mama masak sedap ke hari ni? Maggi. Mama masak apa? Mama masak apa? Maggi. Maggi? Maggi favorite papa eh? Maggi kari, singgit. Oh, ya ke lah sweetnya mama malam ni. Tapi papa tak balik ke mama. Papa ada. Papa back in 3 nak mama. Mama jangan 50. Tanya papa macam-macam. Nak 50. Nak 50 ribu? 50 on. Macam ni lah mama. Dengar dulu mama, dengar dulu. Kita talk dulu. Lepas tu tak ada talk. Kena talk lah dengan papa. Tak ada. Mana ni? Kejap mama, bagi papa cakap. Bagi papa cakap dengan mama, okey? Okey, macam ni. Papa ada outstation, so papa tak boleh balik malam ni. So papa, I hate you. Mana dia? Hadapnya betina. You buat apa kamera dekat situ? It's okay, sayang. I letak situ untuk rekod kenangan kita. Rekod? For what? I tak boleh lah macam ni. I swear of God, I takkan bagi siapa pun. I know untuk I seorang je. What? Farhan? Kenapa tak angkat call tu? Penting sangat ke? No. It's just for work. I love you, Danisha. Wait. I ada surprise untuk you. Sekejap. I tutup mata you. Okay. Kalau I cakap buka, buka tau. Sekejap. Sayang, lamanya. Sekejap. Satu, dua, tiga. Surprise! Wow! Okay. Kau jangan buat apa tu? Hah? Tengah buat apa tu? Ini untuk air rakam untuk kenangan kita, Mina. Habis rakam? Ya, habis rakam. Kenapa habis rakam? Kita. Kan boleh live. Live? I rasa panas lah, Mina. Hah? Panas? I rasa panas. Nak pergi panas? I rasa panas. Yeah. Suka main kereta yang I beli tadi. Yeah, ya, thank you so much. Cantik kan? Cantik. Macam muka you, Mina. Cantik ke? Cantik. You suka tak apa yang nampak sekarang ni? Suka. Tapi you. Tapi I rasa macam. You buat apa ni? Kenapa? Jangan sentuh. Kenapa? Maruah I. Kenapa I just nak tengok sikit je tu? Awak apa ni? Kenapa? Jangan sentuh. You suka agresif ke? Wow. Kenapa you ganas-ganas sangat ni? I surprise untuk you. Sekejap. Ada surprise apa pula ni? I rasa siapa? Mas tadi mana, Mas? Wow, I suka ganas-ganas ni.
Okey. Okay, dia memang okay. Ganas eh. Memang tak suka ganas-ganas ke apa ni? Tutup mata you. Lagi buka. Ah, tu buka. Okey. Kita pergi kejap eh. Alright. Kita akan panggil you. Tunggu kejap. Sekejap. Nanti I rindu. Jangan dia pergi lawan. Jangan rindu. Jangan rindu. Okey, I tekan sikit. Satu. Tiga. Boleh buka. You buat apa kat sini? Mama? Mama pula. Awak dah lupa ke hati saya. Selamanya saya dah tahu apa yang awak buat. Saya tak pernah curiga dengan awak. Sampailah saya sendiri yang nampak awak cek dengan perempuan lain dekat FB. Saya yang minta kawan saya yang buat akaun tu untuk test awak. Rupanya memang betul lah. Awak kaki betina. Dia ni sebenarnya kawan saya. I'm so sorry sayang. Abang janji abang tak buat lagi. Terima kasih Aiman dan Isha. Maaf menyusahkan korang. Kita pergi dari sini. Saya nak tuntut puasa. Saya dah tak nak ketipu lagi. Teruskan hidup awak, Farhan. Korang buat apa kat sini? Mina? Kenapa you mama? Sampai hati papa. No. Kan aku dah cakap. No. No, dengar. Listen. Tak. Listen. Tak nak dengar. Listen. Tak nak. Cakap papa. Tak nak. Listen. Listen. Tak. Cukup. Dia dengar papa. Cukup. Aku ceraikan kau talak tiga. Mama, dengar dulu cakap papa. Tak ada. Bagi no cakap-cakap lah. Tak ingat ke memori kita, mama? Tak ada dah. Ini memori, dah. Semua last memori step yang kita ada selama kita bersama, mama. Awak bersama je dengan dia. Bersama dengan dia. Kau. Kenapa korang jadi macam ni? Mina! Kau memang jatuh tak berguna. Mina! Mina! Kenapa you buat macam ni, Mina? Kau memang jatuh tak berguna. Kenapa kau kenakan aku, Mina? Kenapa kau kenakan aku, Mina? Ini kan yang awak... Don't say any words! Don't say any words! Bagi papa top! Kenapa papa, Mina buat papa? Papa sana. Papa mama. Kejap. Mina. Abel. Kenapa buat Abel macam ni? Don't say any words. Don't say any words. No. Carefully, mama. Listen to papa. Carefully. Now. Keluar suruh jantan. Mama, betul ke mama nak cerai kau papa? Yep. Over perempuan macam ni? Yep. Kenapa? Sebab... Kenapa mama? Kenapa? Tak lalat dia sesuai dengan papa. Ya ke?
Boleh lah. Boleh tengok. Okey, okey. Papa pun dah rasa macam papa minat dengan telur lalat dia. Okey, salam. Okey. Okay. Thank you mama. Sah. Thank you. Sah. Salam. So mama nak ceraikan papa eh? Bila? Cerai. Sekarang boleh pukul apa je lah. Okey. 7 sekarang. Okey. Okey. Okey, ceraikan. Okey. Alright. Okey, thank you.